Selamat datang pasukan penilai SPB PBT 2018 ke Majlis Daerah Pendang. Sejarah Daerah Pendang. Latar belakang daerah, pegawai daerah Pendang Encik Zaid bin Ahmad. Struktur pentadbiran daerah. Kemudahan awam, komposisi penduduk, pejabat daerah dan tanah Pendang. Misi dan visi Majlis Daerah Pendang, tema pengurusan dan falsafah, dasar kualiti Majlis Daerah Pendang, latar belakang, populasi penduduk, carta organisasi yang dipertua Majlis Daerah Pendang Encik Zaid bin Ahmad, setiausaha Majlis Daerah Pendang Encik Muhammad Hasbullah bin Abdul Hadi. Tara kemudahan yang disediakan ialah keselamatan pengguna awam, perancangan pembangunan, pengindahan bandar dan pembangunan sosial, tempat-tempat pelancongan yang menarik di daerah Pendang, Taman Tasik Pendang, Telaga Gajah, Ladang Mempelam Tobia Gold, Pusat Ekuestrian Pendang, Pendang Waterfront, Bazar Melayu Kemboja, Pendang Muay Thai, Kejohanan Motocross, Laman Upin dan Ipin dan Pesta Songkran.